Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Mudah-mudahan kita semua berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Diberikan kesihatan yang yang baik kita dan keluarga kita, semua orang yang kita sayangi. Dan mudah-mudahan negara kita dan seluruh dunia ini diselamatkan Allah Subhanahu wa taala daripada wabak yang uh, menguji kita semua sebagai warga dunia Baik, sebagaimana yang saya janjikan kepada saudara-saudara <coughs> uh, warga dan netizen sekalian Bahawa saya bercadang untuk uh, membuat video yang membandingkan di antara Anwar dan juga Hadi Awang yeah. Saya mendapat banyak feedback majoriti boleh dikatakan lebih daripada 90% bersetuju saya uh, buat video ini. Ada juga yang tak bersetuju, tak payahlah. Ada juga memberi nasihat cadangan yang lebih baik. Ya, saya menghargai semua respon dan juga feedback uh, itu. Uh, dan oleh kerana itu saya uh, tidak dapat menunaikan janji sebagaimana yang saya janji saya kata esok saya posting tu dua hari lepas saya kata esok maka saya tangguhkan dulu sebab saya ingin mengambil masa untuk membuat sedikit kajian, sebelum saya bercakap, sebelum saya membuat uh, uh, video ini Baik, setelah saya <coughs> uh, membuat sedikit kajian, saya tak mengatakan bahawa kajian saya sempurna uh, tetapi apa yang saya ingin uh, uh, bentangkan atau bincangkan di sini <coughs> bukanlah uh, untuk uh, menghina mana-mana pihak ya Uh, menaikkan mana pihak, menjatuhkan mana pihak tidak, itu bukan tujuan saya dan bukan sepatutnya tujuan uh, seorang mu'min yeah. walau bagaimanapun kita hendaklah uh, menimbang selalu menimbang, membandingkan di antara dua atau lebih perkara kita tak boleh uh, memutuskan, membuat satu konklusi uh, bila seorang tu kata ini betul kita ikut, ah, ya betul sebab dia kata ini betul okay? tak boleh macam tu Allah Subhanahu wa taala melarang kita bersikap sedemikian wala taqfu ma laysa lak bi inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu anhu mas'ula jangan kamu ikut apa yang kamu tak ada ilmu tak ada ilmu so, tak klik, kita ikut orang cakap saya percaya dia tu orang yang tahu alim tak boleh dipersoalkan sepatutnya tak ada orang yang macam tu ya, memang tak ada sebab tak ada orang yang maksum yang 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 clear daripada nafsu daripada kecenderungan tak ada nabi je yang maksum jadi Allah larang kita ikut tanpa ilmu Maksud kita kena kaji Kena dengar ya? Allah beri kita uh, Panca indera Sebab tu Allah kata Nanti kamu Jangan kamu ikut apa yang kamu tak tahu Sesungguhnya uh, Pendengaran kamu Telinga kamu boleh dengar banyak pihak ya? Mata kamu, penglihatan kamu Kamu boleh melihat sendiri Dan hati kamu Hakim yang paling berhati Naluri Instink ya, Damir akan ditanya semua indera itu nanti tu akan membawa kepada otak kita untuk memikirkan maka bila kita taklid kita ikut semata-mata apa orang kata kita telah merencatkan telah uh, mengkontotkan otak kita yang begitu luas Allah berikan kemampuannya ya jadi <coughs> bila kita mendengar berita ya Islam mengajar kita ya ya amanu in ee uh, inga binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wahai orang yang beriman apabila datang kepada kamu satu berita daripada orang fasik Allah terus namakan orang fasik tak kira siapa ya maksudnya asal berita bukan daripada Allah pada rasul reserve dulu anggap dia berita fasik ya, melainkan setelah kita verify kita tabayyun kenal pasti ia benar baru boleh pakai ya maka selidiklah kajilah ya supaya apa supaya kamu tidak menimpakan sesuatu yang uh, atas satu orang atau satu kaum satu puak ya? secara jahil kamu ikut-ikut saja jangan kamu nanti tidak ditanya siapa yang kamu ikut apa yang kamu ya apa yang kamu buat kalau kamu ikut dia dengan ilmu dengan pengetahuan kejelasan tak ada masalah tapi kalau kamu ikut kerana dia kata saya pun ikut ha, tak lepas di ya, depan Allah Subhanahu Wa Taala supaya kamu tidak menimpakan sesuatu hukuman ke atas pihak lain dengan jahil ya cara zalim maka kamu sendiri akan menyesal ha, kita akan menyesal nanti lebih baik kalau kita tiada peluang lagi untuk buat kajian, tabayun, untuk buat research. Kita tawakuf. Aku tak tahu. Ya, orang nak cakap-cakap lah. Aku tak tahu. Rizal dulu. Tawakuf dulu. Ya. Dan Nabi kita Muhammad SAW juga uh, mengingatkan kita supaya kita menolong saudara kita. Unsur akhaka al-zalim wal-mazlum. Ya. Bantu tolonglah saudara kamu yang zalim dan juga yang dizalimi. Sahabat pun bertanya, wahai Rasulullah, kami tahu lah membantu orang yang dizalimi bagaimana nak bantu orang yang zalim. Nabi kata, sallallahu alaihi wasallam, dengan kamu menghalang orang zalim itu daripada melakukan kezalimannya itulah membantunya. Dan kamu memberi hak kepada orang yang dizalimi, ke, kepada orang yang dizalimi itu, maka itulah membantunya. Ya. Jadi berkenaan dengan uh, dakwaan bahawa Anwar Ibrahim ni ya yeah, orang uh, disokong orang sokongan Freemason ke agent Freemason ke orang kanan ke sebenarnya cerita ni dah lama sudah lama kan bukan baru-baru ni bukan dengan surat daripada Ustaz Hadi tu saja dah lama dah kita menjadi jadi sasar sasar maksudnya bualan mulut ya. Eh? bualan langsung uh, bualan dalam media sosial dalam ceramah-ceramah usrah dalam sudah lama Anwar ni liberal, faham sekular, pemahaman sekular, pemahaman dia pemahaman pluralism, menyamaratakan semua agama. Ha, dan disokong Freemason. <coughs> Tapi bila Anwar menafikan maka ada pula yang tanya. Di bahagian mana surat tu menuduh Anwar uh, orang kanan Freemason? Ha, ini suatu uh, helah. Ya. Yeah dipanggil helah bela diri. Ya. Minta maaf saya tidak uh, atas nasihat pada guru saya. Ya. Saya tidak uh, inginlah membuat bandingan hitam dengan putih. Ya. Tapi saya lebih nak menceritakan apa yang saya tahu tentang Anwar. Saya tidak tak ada hubungan uh, pribadi dengan Anwar. Uh, tidak pernah Uh, masuk Organisasi yang Beliau asaskan Abim tu tak pernah Tapi seadalah rapat Kawan-kawan dengan orang Abim Ya yeah. uh, Dan saya pun Tak banyak sangat membaca Buku yang ditulis sini Adalah tengok-tengok sikit Tapi tidak Tidak membaca Membaca orang tulis tentang dia Ada Ya yeah. um, Jadi bagi saya Perbandingan ini um, Bukan nak menjatuhkan Sesiapa Tapi supaya kita tahu Siapa dia Ya yeah benarkah dia satu orang yang memang sangat bahaya kepada negara ini jadi yang pertama uh, saya katakan seolah macam saya nak ceritakan kebaikan durian musangking lah. <laughs> sebab uh, yeah, memang sedap dan dia uh, musangking ni memang harganya mahal ya yeah, kalau jadi kalau saya ceritakan kebaikan musangking saya tak boleh cerita banyaklah kekurangan apa, apa ni durian kampung ya yeah. Uh, mungkin tapi terpaksa sentuh-sentuh juga sikit lah Tentang durian kampung pun ada kestimewaan juga ada yang suka durian kampung ni pahit-pahit sikit ya, Walaupun isinya tak tebal Tak kuning sangat Tapi ada orang suka Tetap suka tetap ada harga lah ya. Dan kebanyakan durian pun durian kampung Durian musang kini rare ha? uh, Tak banyak sangat Jadi begini um, uh, Bagi saya uh, saya membuat kajian tentang Anwar Paling banyak saya baca buku uh, Ustaz Nakhay Ahmad ini Ustaz Datuk Muhammad Nahkai Ahmad Meniti Hari Menuju Senja uh, Ustaz Nakhay ini dulu dikenali sebagai uh, Bukan dulu masa saya budak-budak Selepas beliau keluar daripada PAS Maka orang PAS pun uh, Apa Mungkin orang ramai yang marah dia menggelarnya nak kasone. <laughs> Mereka suka menggelar, menggelarkan Ustaz nak ini Ustaz nak masuk amno. Kesalahan masyarakat dia jadi masuk amno. Rupanya Ustaz Nakhain Ustaz ni apa ni hafizahullah ya, mudah-mudahan beliau sihat Allah pihara beliau ya. Bila saya membaca tulisan beliau saya lebih tahu uh, kealiman beliau ya dan akhlak beliau dan kejujuran beliau. Ini ya, dalam tulisan ini. Ya. Beliau um, menurut biasa saya ambil sikit-sikit ya. Bahawa beliau mula kenal Anwar Ibrahim di Masjid Negara apabila beliau uh, Ustaz Nakhaim ni balik dari Mesir yeah? beliau lepasan Kolej Islam Malaya yeah? senior atas pada saya lah yeah? uh, bawah sikit daripada Ustaz Ahmad Awang beliau pernah jumpa Ustaz Ahmad Awang Ustaz Ahmad Awang sudah sudah graduate daripada Kolej Islam Malaya masa tu Kolej Islam Malaya keluarkan diploma yang yeah, pergi ke Azhar terus layak dapat uh, sijil ya? boleh buat master yeah? ketika itu tahun 60an Ustaz Nakhaim masuk uh, Kuali Islam Malaya tahun 60 hingga 65. Sebelum uh, <coughs> Ustaz uh, Nakhai pergi masuk ke Kolej Islam Malaya tu, uh, Ustaz Ahmad Awang sebagai siswa Kolej Islam Malaya masuk Kolej Islam Malaya telah pergi ke madrasah tempat madrasah apa ya? Eh? Idrisiah kata silap tempat Ustaz, Ustaz, Nakhai belajar sekolah agama. Ya. Okay. Jadi ringkas cerita bila Ustaz Nakhai ni pergi sambung ke Mesir tahun 66 ya, kemudian habis belajar balik mula-mula beliau kerja sekejap sebagai guru sementara di Sekolah Tinggi Setapak kemudian beliau ditawarkan ke ITM Institut Teknologi Mara ketika itu sebagai pegawai agama dan uh, di situ beliau dapati bahawa pelajar-pelajar Melayu dari kampung yang dapat apa dapat belajar di di bandar, lah di di Petaling Jaya ke ke Kuala Lumpur kejutan budaya yang di, yang dialami oleh orang Melayu budak-budak Melayu itu uh, merosakkan mereka dari segi eh uh, pergaulan sosial maka sebenarnya buat usrah uh, buat himpunkan mereka ya yeah, dan buat kumpul beberapa orang yang yang yang, ter, yang terpilih uh, beri kursus uh, di masjid negara dengan bajet yang beliau dapat buat kursus bulan masjid negara dan beliau mengatakan bahawa kali pertama tahun 71 beliau <coughs> kata kalau tak saya Anwar ketika itulah saya pertama kali saya jumpa Anwar Ibrahim yeah? beliau dijemput untuk uh, mengisi program kepada kursus dakwah pelajar-pelajar ITM di masjid negara ketika itu ya yeah? Kemudian apa nama ni Ustaz Akhai terlibat dengan Abim mula-mula menubuhkan Abim setahun lebih tak Abim tak buat apa kemudian jumpa sekali lagi bentuk jawatan kuasa ketika itu antaranya Dr. Zalin Nawawi <coughs> Anwar Ibrahim sendiri dan beliau sendiri jadi orang yang dikatakan agen Freemason ini terlibat dengan dakwah di peringkat awal Yeah. ketika itu uh, parti Islam adalah parti lebih kepada ya yeah, uh, kemelayuan belum ada isu-isu a -isu, uh, apa ni uh, desakan kerajaan melaksanakan Islam sangat belum ada ya yeah. ketika itu parti Islam ini banyak uh, apa di Terengganu dan Kelantan ya yeah. lebih kepada membela hak-hak Melayu ketika ibu bawah pimpinan Datuk Asri ketika itu uh, kemudian uh, selepas tak berapa tahun selepas 1969 13 Mei tu perusahaan kaum jadi penyusunan semula masyarakat uh, uh, perkataan ketika itu mengajak melobi parti-parti Melayu untuk bergabung duduk bersama jadi membentuk barisan nasional jadi PAS pun terima masuk barisan nasional jadi PAS dalam kerajaan ketika itu kalau tak 74 hingga 78 jadi Uh, selepas Abim sudah sudah ditubuhkan <coughs> Anwar yang di antara pimpinannya ya yeah. uh, dan juga Ustaz Nahai ya yeah. uh, apabila pas dalam kerajaan maka kata Ustaz Nahai ya yeah, pas ketika itu ketika itu terkunci mulutnya ya yeah. daripada asalnya satu kilang arak di Petaling Jaya jadi dua kilang arak kata Ustaz Nahai PAS diam saja sebab PAS dalam kerajaan ya. maka ABIM lah ketika itu yang menjuarai isu-isu masyarakat Islam isu agama masyarakat Islam ABIM yang menjuarainya dan Anwar Lantang boleh baca sejarah Anwar eh? ada banyak dah viral di di dalam net ya. um, maka Uh, ketika selepas uh, peristiwa 69 tahun 70-an tu ekonomi teruk harga getah teruk jatuh teruk sehingga ada orang khususnya orang di Baling Baling di kawasan Ustaz, Ustaz apa kampung Ustaz Nakhain orang yang sangat miskin sehingga tak mampu hasil daripada getah terlampau murah tak mampu membeli beras ada yang lapar ke buluh. maka Ustaz Nakhain dan juga Anwar Ibrahim terlibat mengadakan demonstrasi membela orang Melayu yang kebuluran-kebuluran ini ya menyebabkan beliau ditangkap ISA 60 hari dipenjarakan dan begitu juga Anwar dia peringkat muda di muda di umur uh, awal 20-an sudah berjuang untuk rakyat untuk membela rakyat yang tertindas yang ter, yang terabai awal 20-an ya eh uh, Kemudian uh, PAS tersingkir keluar daripada Bawasan Nasional tahun 1978. Ya. Maka ketika itu Asri masih memimpin tapi Asri dah tak, tak, tentu hala, tak tahu arah bila tersingkir dan Kelantan jatuh. Ya. Maka uh, apa ni asas atas, jat, jat cadangan uh, uh, Kepala Muhammadiyah di Indonesia mencadangkan ABIM Ya, yang telah ada hubungan yang baik antara Muhammadiyah di Indonesia dengan Abim di, di uh, Malaysia ketika itu uh, mencadangkan supaya uh, Abim melakukan proses memasukkan darah ke dalam PAS untuk rejuvenate semula PAS, perjuangan PAS kembali kepada perjuangan agama ya. maka diputuskan Ustaz Fadlin Nur yang saya dari Kedah datang ke Kuala Lumpur menjadi mesyuarat di ITM juga ya, dan juga saya ingin sebutkan apa yang saya akan ceritakan bahawa uh, beberapa lama selepas saya bekerja sebagai pegawai agama tu beliau dibantu pula oleh Ustaz Ghani Samsudin ya, Ustaz Ghani Samsudin di, ya, sebagai pegawai agama juga selepas itu sempat bersama di ITM jadi orang-orang ini adalah orang yang antara yang terawal terlibat dengan dakwah membentuk pemuda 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 Islam yang berpahaman Islam daripada ancaman uh, kebejatan sosial, kebebasan sosial, kejutan budaya kampung ke bandar, rosaknya orang Melayu. Ya. Yeah. Uh, faham apa tu uh, apa nama ni sebagai individu muslim, masyarakat muslim dan membentuk ingin membentuk uh, sebuah uh, kerajaan yang uh, menegakkan Islam. Ini mereka di mereka awal zaman muda lagi telah terlibat dengan dakwah. Dan kata Ustaz Al-Khai, setiap minggu mereka mengadakan usrah antara yang dibacakan ya, buku-buku asal Asad Al-Banna, buku Mustafa Mashhur, buku Syed Hawa. Ya. Ketika tahun 70-an itu. Ketika itu, uh, PAS pun belum ada kurikulum usrah. Ya, zaman saya sekolah pun PAS belum ada. Maksudnya usrah pun baca apa ni, risalah usrah, tulisan uh, Sungit Abu Orwah yang dimukadimahkan oleh Ustaz Hadi Awang ya. ketika tahun 2010 baru pas ada curriculum tu ya. jadi dakwah dalam dalam lepas yang kita cerita sejarah bukan nak merendah-rendahkan sejarahnya begitu catatan sejarahnya begitu masing-masing ada helayan-helayan sejarah dan bukan nak menampi, menafikan sumbangan tidak ya. tapi menyatakan tentang catatan-catatan sejarah Ya bila Ustaz Nakhai masuk PAS ya, Perkara yang pertama yang beliau uh, Bawa ialah uh, me ya, Kemarahan PAS terhadap UMNO Yang mula mengkafirkan Sebenarnya faham pengkafiran UMNO ini telah sebelum apa, uh, Barisan Nasional dah dah ada takfirnya atas alasan orang UMNO memerintah bersama orang kafir seorang ulama Melayu di Mekah ditanya soalan apa hukumnya memerintah sama orang kafir maka dalam keadaan yang keadaan tasawur gambar yang tak jelas itu uh, beliau menulis sebuah buku saya akan sebutkan semua nama-nama itu ya yeah. dia mengatakan haram bekerja dengan orang kafir dalam pemerintah negara ya yeah, maka digunakan buku itu oleh penceramah-penceramah dalam ceramah di mana-mana haram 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 ya, kafir kerana bekerjasama memerintah dengan orang kafir. Kemudian bila masuk ke kerajaan Malaysia Nasional selama 5 tahun, 4 5 tahun, 74 78, dia ada masalah. Hmm? sebab sama-sama sama-sama mendapat ha, rasanya. Tapi bila keluar ha, takfir balik. Ya, dan sedang saya sebut juga antara orang yang terheret sama ialah Ustaz Hadi. Yeah. Walaupun asalnya saat ini pemimpinan ABIM di negeri Terengganu. Ini terheret sama dengan itu. Sebab ha, ia faktor politik. Bagaimana nak menarik sokongan orang Melayu daripada AMNO yang solid AMNO kuat sangat AMNO? Caranya mungkin segi agama lah menghentam segi agama, segi pembangunan tak boleh jalan raya, UMNO, BN sedang buat balai raya, masukkan letri, masukkan beri bantuan tandas asal orang Melayu tahun 70 memang tak ada tandas, buang kalau orang duduk di, orang yang di pantai tu kat pantai pantailah lah bagi-bagi pergi -bagi, bagi pantai, selubungan dia buang situ ya, kalau orang yang buat jauh pantai tu masukkan semak ataupun tandas buat korek lubang sendiri je lah ha, saya ingat lagi antara uh, sumbangan UMNO di tujuh an tu ialah memberi tandas percuma kepada orang kampung ya yeah. <coughs> beri apa tu lah tandas muka lubang kemudian apa tu buat sendirilah biasa di luar rumah lah ya yeah. jadi pas tak ada tawaran itu tawarannya hanya mengatakan itulah dan bermula dengan uh, revolusi revolusi Iran 1979 ya yeah. uh, semangat uh, Republik Islam itu ini ya, dah bima antara orang yang terawal dijemput untuk berseminar atau convention di Iran Anwar Ibrahim pun lah dia pergi dan pimpinan-pimpinan uh, PAS lah tapi mereka akhirnya ya, terpengaruh dengan uh, apa nama ni uh, doktrin kepimpinan ulama itu ya, dan mereka bawa dari sana dan ada juga yang terpengaruh dengan faham syiah pun ada juga jadi bila um, semangat menegakkan daulah republik Islam itu negara Islam semangat yang dibawa dari revolusi Iran itu ya menyebabkan ya orang yang hendakkan Islam ni dia menganggap amnoni sekuler maka antara antara apa nama ni kesan-kesannya, amanat itu di masjid-masjid Banggol Peradung yang itu memang tak boleh dinafikan ya. itu lembaran-lembaran uh, sejarah yang tak boleh dinafikan, saya sendiri melihat kampung saya dengan kampung berbuka Peradong itu selang dua buah kampung saja saya sendiri ketika itu dah ajaran enam kalau tak silap, lihat sendiri orang-orang bergaduh di atas masjid, ini bukan nak, -nak, mem -nak memburukkan sesiapa tapi itulah apa kesan implikasinya berlaku faham, kesan daripada faham yang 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 keras yang menganggap kerana menentang ini bukan kerana namanya um, no, tapi kerana mengekalkan perlembagaan penjajah sedangkan perlembagaan, perlembagaan itu bukan perlembagaan penjajah hanya lorik hanya mengetuai jawatan kuasa perlembagaan itu kalau dibaca dalam buku uh, apa nama 50 fakta asas kenegaraan Syamil Waria ini jelas jadi sepatutnya ini yang sepatutnya di, di, dibaca oleh semua rakyat Malaysia Ya, termasuk pelajar-pelajar yang lepas sekolah agama pergi ke Mesir, pergi ke Jordan. Baca ni dulu sebelum mengajar. Ya, harap baca dulu sebelum mengajar. Dan satu lagi yang wajib baca selain pada Quran dan Hadis. Ya, nak mengajar Islam, nak ceramah apa ke kat Malaysia ni. <coughs> beli buku Perlembagaan Persekutuan. Nasihat saya kepada khususnya ustaz-ustaz lepasan agama. Sebab bila mereka tak faham keadaan negara kita ini. Ya, realiti wakil negara kita ini maka mereka membuat hukum dalam keadaan gelap okay? sedangkan uh, uh, <coughs> al-hukmu fara'una okay? hukum itu satu cabang daripada tasawur okay? kalau tasawur salah maka salahlah hukum ha, itu contoh salah hukum tu kerana mengekalkan pelbagai penjajah sedangkan pelbagai ini bukan pelbagai penjajah mufti-mufti yeah, terlibat sebagai wakil sultan Ya, lorik hanya bawa proposal, diberi kepada wakil-wakil, <coughs> ketah putih, balik pada negeri, sultan-sultan bincang, hantar balik mufti. Ya. Dan terlibatnya Hakim B. Malik, Hakim Abdul Hamid daripada India dan Pakistan, mendraf perlembagaan itu. Atas dasarkan mufti-mufti, ya, letakkan Islam agama persekutuan. Ada lima sekurang-kurangnya, lima fasa dalam perlembagaan itu untuk menjaga Islam dan orang Melayu. Ya. Maka ternyata silap mengatakan menentang UMNO kerana mengekalkan pelbagai pelbagai penjajah itu. daripada situ timbulnya faham menguatkan semua kata timbul. Bukan mula timbul. Salah kalau kata mula bermula dengan uh, takfir itu bermula dengan amat salah. Takfir dah mula sebelum tu lagi. Ya, tapi reda ketika dalam Barisan Nasional. Sama-sama lepas dalam Barisan Nasional. Lepas itu timbul balik dan diperkuat dengan amanah itu. Ya. Sehingga anggap imam orang mana tak sah solat belakangnya Sembelah mereka tak boleh di dimakan saya ingat lagi arwah saya menceritakan bahawa sekiranya eh, ayah saya solat dan sembelih bila ya yeah, bila diberi daging kepada orang uh, yang itu kata, orang tu kata aku ambil ni tapi aku tak tak makan aku beri kanjing sampai tak begitu sekali ya yeah. panjanglah kalau nak ceritakan itu ya yeah. kita harapkan ini dah boleh Uh, insaf lah yeah. dan boleh apa ni bertaubat lah tapi sebaik-baiknya perbetulkan lah ya yeah. yeah, sama sekarang ni sama juga uh, tuduhan Freemason ya yeah, boleh dijawab ayat mana ayat mana mengatakan Anwar Freemason jadi ini hanya helah bela diri boleh katakan mengkafirkan UMNO ayat mana katakan UMNO tapi apa yang dalam masyarakat memang jelas ya yeah. Um, jadi saya uh, kembali kepada cerita yang dirakamkan oleh Ustaz Nakha'i tadi tentang perkenalan dengan Anwar dan tentang sebenarnya beliau tidak memuja Anwar sangat tidak memuja Anwar pun, bahkan beliau bila, selepas beliau keluar daripada PAS, masuk UMNO itu sebabnya, Ustaz ada nak, sebut, uh, nak sebutkan sikit, kerana beliau memulakan tahalusiasi mendekatkan PAS kepada orang Cina, orang bukan Islam majoriti pemimpin PAS kita tak mahu takut sebab pada dalam kata bersama orang Islam ni kafir jadi bila Ustaz al membawa membuat mem menulis uh, kertas ucapan dasar presiden uh, Tuan Haji Yusuf Yusuf selepas uh, apa nama Datuk Asri <coughs> diterima dalam dibahas diterima tapi akhirnya ditolak balik oleh pemuda okay? Dan di antara yang menyokong penolakan itu ialah Menurut Ustaz Nakhain Saya ikut apa yang Ustaz Nakhain catat Ialah Ustaz Ali Selain pada Mustafa Ali Yeah. Jadi idea uh, membawa Islam ini sebagai rahmatan lil alamin yang merangkumi semua orang tak kira bangsa yeah, tak kira agama adalah idea asalnya daripada <coughs> Ustaz Nakai Ahmad disetujui oleh Tuan Jesus Rau almarhum iaitu bapa kepada Way Bidoto Mujahid. Ah ha, sebab makan dengan itu boleh saya baca saya oh patutlah memang idea itu dah dibawa oleh almarhum bapanya sebab tu kena bawa rahmatan alamin tu Tapi seperti biasalah sebab ia bukan daripada puak sana maka dia dikatakan liberal agenda liberal agenda plural ini sama dia tuduhan dengan apa ni freemason ini ya kita menghadapi uh, satu uh, krisis uh, intelektual yang parah ya? bila otak pemikiran fikrah kita uh, dikawal sehingga terjadi dalam siapa yang dikatakan sebagai captive mind yeah, ataupun uh, siege mentality yeah. ada otak ada fikiran tapi tak bebas kita ikut orang orang kata macam tu kita kata macam tu lah yeah. bila ditanya kita tak boleh memberi argument pun tapi sebab ramai orang cakap uh, ini tak lepas daripada tanggungjawab Allah SWT akan soal nanti ya yeah. Um, saya ingin satu satu buku yang ditulis oleh Daud Haji Ibrahim ni Daud Haji, Haji Ibrahim saya pun tak kenal dia dia memperkatakan dirinya sebagai seorang yang penulis kisah orang kalah <gifat> dia tak pernah jumpa dengan Anwar ketika Anwar TPM dulu ya Tapi bila Anwar di fitnah, maka beliau menulis satu buku menceritakan ya, uh, apa nama ni menceritakan Uh, satu projek untuk menjatuhkan Anwar fitness scandal side dan juga liwat ini ya yeah. saya baca uh, satu malam sampai habis daripada awal sampai akhir ya yeah. <coughs> bahkan beliau saya pengkagum Tun Mahathir dia tulis menghimpunkan uh, khas buku ucapan uh, koleksi ucapan Tun Mahathir ya yeah. mengikis Anwar itu beliau tahun 98 ia ya, beliau tulis buku ini terbitkan tahun 98. Ya. Kalau, ya. kalau, kita nak kenal orang yang tuduh dengan sebagai apa ni wakil alat Freemason ini atau Zionis ini, ya, kena baca lah ya, buku-buku ni. Ya. Dan kita belik, masuk kita belik lembaran sejarah. dan kita juga boleh belik juga lembaran sejarah orang yang membuat tuduhan. Ya. Hikmat kepada ke apa nama ni konspirasi menjatuhkan Anwar itu tahun 98 2 September 98 dan mata lebam mana dipukul akhirnya Terengganu yang dikuasai oleh BN tahun 1999 pilihan raya tu dapat pada PAS itu rahmatnya Anwar sakit orang lain dapat madu okay. dan kali pertama Ustaz dia menjadi Menteri Besar Terengganu okay. uh, sahabat saya Muhammad Asbi Muda menulis buku ini Politik Terengganu Perkembangan dan Pergolakan ya okay. saya ya, boleh baca lah sendiri orang tu bagaimana uh, komen setiausaha kajian kita Datuk Senara Muda Masalah Hashim ya tentang ya uh, sejarah prestasi uh, orang yang menuduh Uh, Datuk Sri Anwar sebagai ya, Freemason Boleh baca sendiri Itu ya. lemah sejarah Kita baca sebalik sejarah Anwar latar belakangnya daripada sekolahnya MCKK-nya kegiatan belianya di masa muda yang dah jadi wakil belia sebagai ahli lembaga pengarah apa nama ni Institut Pemikiran Islam di Pakistan Islamabad menubuhkan bersama Professor Ismail Raji Faruqi Triple IT yang di Virginia bersama Tohar Rektor Tohar Jabir Alwani ya, Hamid Abu Sulaiman ya, mengasahkan orang yang mengasahkan UIA ya membantu Tun ketika tu yang penerapan nilai Islam ya. Ha jadi kita boleh baca semua dan sejarah hitam dia ya. tuduhan liwat itulah. Ya. Uh, tuduhan uh, nak baca te, ya, apa tuduhan itu kalau secara detailnya boleh baca dalam uh, dan kita kena beritahu lah kebaikan Ustaz dia juga dia yang dikatakan membela menulis buku ini Tapi ada orang kata ni buku untuk Dr. Ridwan Maknor Yang tulis sebenarnya Allah Alam eh? Tapi nama uh, Tuan Guru Haji Abdul Hadi lah Qazah Fitnah ya. Yeah. Uh, boleh baca tentang Sayuti Umar ya, yeah, Sumpah dan Ayam Mata boleh baca, boleh baca buku seorang Peguam Anwar Pawancik American thread of Justice ya. Yeah. Anwar's Third Trial Yeah? Dan juga buku ini dokumen-dokumen Konspirasi di sebalik yeah? Mahkamah sahkan ada konspirasi Untuk memfitnah dan membunuh kerjaya Anwar Ibrahim Jadi saya membaca uh, Untuk mengenali uh, Sejarah Musangking Kalau <laughs> saya analogis sebagai Musangking lah yeah? Kenapa dia istimewa Kenapa dia mahal uh, Kenapa panah-panah musuh kepadanya Kalau ikut yang saya buat tu Orang-orang -orang kata Imam Syafi'i kan, Imam Syafi'i kata Kau nak kenal seorang tu uh, ulama tu benar tak benar tengoklah berapa banyak panah musuh pada dia maka ramai itu maka itu tadi dia benar <laughs> kebakai CPI tu Anwar benar <laughs> tapi tak ada bukti bahawa Imam Syawin kata begitu sebenarnya eh? tak ada bukti dan yang tak akan kita nak sentuh ialah tentang uh, Oh ada, ada, satu buku lagi yang agak baru juga lah tentang ni, kajian dibuat ni eh? kajian perpuakan pas era Hadi wang boleh baca lah, boleh kaji. Ya? Uh, perkara yang tak akhir saya sentuh ialah tentang uh, intelektual, uh, bangsa kita orang Melayu. Ya? Supaya kita tidak menjadi bangsa yang yang ada minda, ada otak tapi captive, sish, terkepung. Ya? jadi konservatif jumut Maka kita perlu bebaskan. Ya? Uh, penting kita menjadi seorang intelek. Seorang intelek ini kata uh, <coughs> uh, saya Usen Ali uh, menghimpunkan kata-kata uh, Tongkat Waran Usman Awang. Seorang intelek itu tidak semestinya seorang yang berpendidikan tinggi. Bahkan ia merupakan seorang yang mempunyai pengetahuan yang sentiasa dikembangkan. Ia pemikir yang mengembangkan idea menggunakan ilmu untuk mengkaji, menganalisa dan merumuskan segala perkara dalam kehidupan manusia. Mengenal kebenaran serta kebebasan dan berani berjuang menegakkannya. Jadi bukannya title yang menjadi seorang itu, intelek. Title Intellect ada title kat depan dia, DR ke, prof ke, bukan itu. Dia tak semestinya itu. Ya. Yeah. <tuh> dan berkata apa ni, Prof Ahmad Adam pula bahawa menurut boleh memetik uh, kata-kata botomor bahawa intelektual itu merujuk kepada kelompok kecil yang secara langsung menyumbang kepada penciptaan, pancaran dan kritikan idea-idea, bukan menjadi pak turut mengkritik idea menyanggah berani bertanya kenapa, mengapa, bila, bagaimana dan seorang intelektual boleh menjawab semua itu dengan argumen yang jelas dengan fakta-fakta yang saintifik yang teruji. Ya. Begitu juga saya nasihatkan diri saya dan juga sahabat-sahabat sekalian supaya membaca buku ini. Contohnya, Intellectual Masyarakat Membangun yang ditulis oleh Syed Hussein Al-Atas Al-Marhum. Ya. Dia memetik daripada Roberto Michael bahawa intellectual adalah orang yang memiliki pengetahuan atau dalam erti yang lebih khusus mereka yang mendasarkan penilaiannya terhadap renungan dan pengetahuan yang kurang langsung dan tidak semata-mata berasal dari persepsi diria. Tidak seperti halnya kaum bukan intelektual. Ya. Yeah. Dan beliau mengatakan bahawa <coughs> Syed Hussein Altas mengatakan ciri-ciri sosial uh, kaum intelektual itu yang pertama mereka direkrut dari segala kelas sekalipun dalam proporsi yang berbeza-beza. Yang kedua mereka boleh ditemui dalam kalangan pendukung atau penentang bagi-bagi gerakan kebudayaan atau politik. Yang ketiga, mereka pada umumnya bukanlah pekerja tangan atau sebahagian besarnya dan sebahagian besarnya menjadi penulis, penyair, wartawan dan sebagainya. Keempat, sampai batas tertentu mereka akan menjauhkan diri pada masyarakat kerana berfikir, ingin kebebaskan berfikir dan bergaul dalam kelompoknya sendiri. Dan kelima, mereka tidak hanya tertarik dari segi pengetahuan teknikal dan mekanikal semata-mata. Jadi, ada tentang agama, kehidupan yang lebih baik seni, rasa kebangsaan, ekonomi terancang, kebudayaan dan sejenisnya termasuk dalam dunia pemikirannya. Dia entah tu orang yang berfikir. Dalam Quran banyak menyatakan liqaumin yaqilun. Liqaumin yatafak yatafakkarun. La'allakum ta'allahum la yaqilun. Ya. Jadi uh, bebaskan minda kita jadi, daripada jadi pak turut ya, hargai nikmat akal yang Allah Subhanahu Wa memberikan kepada kita. Jangan haram kita. Larangan tadi jarang kita mengikut orang secara buta tuli tanpa ilmu. Ya, baca sendiri, Kajilah, rajinkan membaca. Ya, keluarkanlah sedikit uang ringgit untuk membeli buku-buku membaca supaya ya, kita tidak menjadi satu bangsa yang jumut, yang konservatif. Ya, atau nama agama dan retorik semata-mata. Sebaiknya kita sebaliknya kita mahu menjadi negara kita negara yang makmur. Ya. Yang uh, mengiktiraf me, me, kepelbagaian yang Allah subhanahu wa ta'ala fitrahkan. Bahawa yeah? kepelbagaian ciptaan Allah dia fitrahkan. Bagaimana kita ingin manage menguruskan kepelbagaian itu. Dan tidak bermusuh dengannya. Yeah? Jadi sekian itu saja uh, pandangan saya. Yang daif ini. Uh, tentang sedikit perbandingan. Antara uh, orang yang uh, dituduh uh, Freemason ataupun mendapat sokongan Freemason dan juga uh, orang yang uh, menuduhnya itu segala yang baik terhadap Allah Subhanahu Wa Taala salah silap kelemahan saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.